Penduduk yang tinggal di kawasan sekitar Sungai Rengil di Gua Musang, Kelantan berharap sungai itu terus dijaga daripada pencemaran bagi kemudahan orang ramai. Sungai Rengil merupakan satu-satunya sungai yang masih bersih dan tidak tercemar dengan kegiatan peladangan di kawasan Tanah Tinggi Lojing. Menurut penduduk kampung Rengil, sungai tersebut menjadi sumber air bersih untuk kegunaan harian mereka. Kena jaga teruslah sungai ini. Kita tak bagi siapa-siapa pun. Sebab satu-satunya ni lah masih kecil sampai besar kat sini lah. Itulah sayangnya. Tempat lain semua dah habis dah. Teruk dah. Sungai semua dah tercemar kotor lah. Macam air minum. Susahlah nak cakap dah. Memang kotor lah. Setakat ini, Sungai Rengil di Kampung Rengil, Pusbrook masih terpelihara daripada pencemaran alam sekitar di Tanah Tinggi Lojing. Orang sama kita dah biasa, inilah yang kehidupan kami minum, mesti hidup. Penduduk mendakwa kegiatan penerokaan tanah tidak terkawal sebelum ini telah menyebabkan sebahagian besar sungai telah tercemar, termasuk sungai utama iaitu Sungai Belatok. Selain itu, masyarakat orang asli di kawasan tersebut juga mendakwa terdedah kepada masalah hakisan bukit ekoran pembukaan tanah pertanian.